Daripada mulanya rebung ni dulu tapaknya di BSC tau, Bangsa Shopping Centre. Asalnya hanya atas troli dengan makanan nasi lemak berlauk. Gerai lah kira masa tu. Kira gerai. Di masa tu key of success tu jangan malas, jangan kata dan lagi satu, ikut apa kerajaan anda yang memerintah kita. Kena lesen, kena ada lesen. Okey. Jangan ambil pekerja yang tidak ada permit. Macam Allah tu hantar satu message kat saya. First year saya buka berniaga kat Rebun dulu, saya dah engage rumah anak yatim. Alhamdulillah. Okey, setiap orang angkat tangan, doakan restoran Rebun. Berjuta malaikat pun angkat tangan doakan restoran Rebun. Alhamdulillah. Yang kita tak nampak tau, Dik.